Lagi mengenai banjir, sekumpulan penyelidik daripada sebuah pusat pengajian tinggi tempatan dikatakan mempunyai teknologi bagi membantu menguruskan banjir dengan lebih berkesan. Menurut mereka, melalui kaedah itu, semua agensi pengurusan bencana boleh dikoordinasi secara bersepadu. Kaedah itu dikenali sebagai Mobilize atau teknologi pengkalan data. Pengarahkan research, Profesor Madya Dr. Noral Fishah Sulaiman berkata, Mobilize berfungsi sebagai pengkalan data digital yang akan mengkoordinasi semua agensi pengurusan bencana secara bersepadu. Teknologi ini dibangunkan sekumpulan 15 penyelidik Kanzu Research yang pernah terbabit dalam projek penyelidikan pengurusan bencana sejak 2014. Jelasnya, dengan sumber data yang diperoleh daripada pelbagai agensi, Mobilize akan melakukan pemetaan kawasan dilanda banjir. Pengecaman jalan yang dinaiki air, melakukan pemantauan menggunakan drone serta menghubungkan sensor yang dipasang di antara sungai, laut dan hutan. Ia juga berupaya menghasilkan imej visual 3 dimensi melalui kecerdasan data masa satelit bagi menyiarkan secara langsung bencana yang berlaku. Sekaligus dapat membantu agensi terbabit memberikan maklum balas lebih pantas. Ujarnya, teknologi ini juga membolehkan pihak berkuasa memantau keadaan banjir secara digital, seterusnya memberi amaran awal kepada penduduk untuk berpindah ke kawasan yang selamat. Sekaligus memudahkan pasukan penyelamat seperti bomba melakukan operasi mencari dan menyelamat SAR menggunakan sistem maklumat geografi GIS serta penyaluran bantuan oleh agensi terbabit ketika banjir dan pasca banjir. So, bila kita dah tahu macam tu, kita tahu kawasan-kawasan tersebut, kita punya preparedness tu akan lebih. Kita kata kita lebih bersedia. Kalau dulu kita plot, kita tak digital kan, jadi kita mungkin tak menganggap benda tu sebagai satu kawasan yang kita boleh easily nampak kan. Sekarang bila kita dah plotkan dalam Mobilize, kita nampak dengan jelas. So bila kita dah tahu simptom ataupun kawasan yang kita kata flood prone area tu, kita dah boleh instruct kita punya team untuk lebih bersedia. Teknologi ini telah mendapat perhatian Kerajaan Negeri Sarawak yang bekerjasama bagi membangunkan Mobilize di negeri itu. Ia juga dikatakan boleh digunakan untuk menguruskan bencana lain seperti tanah runtuh, tsunami dan juga pencemaran alam sekitar.